sedapnya dia ada rasa. Assalamualaikum, berjumpa lagi di dapur pakcik. Okey, hari ni pakcik nak tunjuk masak kari sotong. Sotong ni yang tadi tu tengok tu dia ada telur lah dalam dia. Kita buat style mamak sikit. Okey, bahan-bahan dia ni lah dia. Nanti tengoklah. Tak payah nak cerita. Nanti pakcik akan terangkan satu persatu. Kari mamak ni kita bawang dia satu biji ni kita potong lah dia. Katanya dalam masakan dia orang ni potongan dia mesti kena menegak macam ni. Okay, 2 biji bawang besar lagi ni kita akan blender dia. Yang satu biji tadi tu kita dah ricis macam ni. Yang ni kita blender. Okay, inilah dia sotong tadi. Pakcik dah rebus semuanya 1 kilo. Okay, kita jangan rebus dia lama-lama sangat lah. Dalam 2-3 minit nanti kita angkat. Sebab air rebusan sotong ni kita nak pakai nanti. Okay, dah masak dah ni. Bukan dah masak lah. Dah okey dah untuk kita angkat dia. Tak payah masak sangat sebab kita nak masuk dalam kari nanti. Okey, pakcik dalam masukkan minyak dalam kuali pakcik ni, dalam periuk pakcik. Okey, sekarang ni kita nak mula tumis lah. Kita guna 4 sekawan ni. Ni 4 sekawan, bunga lawang, bunga cengkeh, kulit kayu manis, buah pelaga. Okey, kita masuklah pes halia bawang putih ni 2 sudu ya. Itulah nak pes halia bawang putih ni pakcik dah tunjukkan dalam video yang sebelum ni. Siapa yang tak tahu nak buat macam mana pes halia bawang putih tu, boleh refer video yang sebelum ni. Bawang yang kita dah ricis tadi ni kita boleh masuk sekarang. Nak banyak bawang kan, tambah lagi bawang. Rempah daging ya, rempah daging dengan ayam. Pakcik gunakan air sotong tadi tu, pakcik bancuh. Kita guna je lah. Sekarang ni bawang kita dah kekuningan macam ni. Dah cantik dah ni, bau pun dah best. Kita pun masuk lah apa tu rempah kari kita. Pakcik pakai 5 ke 6 sudu macam tu. Okey, seterusnya kita terus masuklah serbuk cili 1 sudu. Serbuk cili 1 sudu. Jintan manis, serbuk jintan manis 1 sudu. Serbuk jintan putih pun 1 sudu. Kita aduklah dia semula. Okey, dah boleh masuk dah daun kari. Kita pakai 2 tangkai je. Masa dia tengah tumis macam ni, kita masukkan dia. Pakcik sekarang nak masukkan bawang blender tadi, air bawang tadi. Okey, boleh masuk lah. Kita tambah air sotong. Kita tambahlah air sotong sikit. Okey. Kita masaklah dia sampai rempahnya betul-betul masakan. Pakcik masukkan cili besar 3 biji, pakcik belah 2. Okey, tengok tu minyak rempah dia naik dah tu. Minyak dia dah naik, maknanya dia rempah dia dah masak. Kita boleh letak, pakcik letak santan. Sebenarnya kita pakai yogurt dengan susu cair. Tapi pakcik tak pakai sebab tak ada yogurt, tak sempat nak beli. Pakcik pakai santan je, 200 ml. Okey, kita dah boleh masuk sotong. Dia tercabut-tercabut kepala tu. Macam mana perut dia penuh dengan telur. Sebab pakcik tak boleh masukkan balik dalam perut dia. Nampak ni, telur dia penuh, telur dia dah tak ada ruang dah nak ni. Okey, inilah dia. Pakcik dah sampai final akhir dah. Kita nak letak daun bawang lah. Daun bawang ni dalam 2 inci macam tu kita potong. Ikutlah ke masing-masing. Letak.
Bagi dia cantik je, itu je. Okey, ni dah. Kita tengok sekali lagi sotong pakcik ni, kari sotong ni. Okey, tu. Sedapnya bila dia rasa dah tadi macam makan kat kedai mamak. Okey, nanti kita tengok pakcik makan. Okey, Mama, bagi satu kari lah. Kasih penuh-penuhnya. Aduh, tengok itu. Sedap kan? Okey, ini kalau kat kedai dia, tahu sendirilah harga berapa. Itulah resepi pakcik ni boleh ikut. Ui, sedap. Tengok telur dia. Sotong ni benda dulu. Kari merata. Okey, jumpa lagi di video-video pakcik yang akan datang dengan resepi lain pula. Assalamualaikum.